Saiful Bahri adalah satu lagi tokoh yang perlu dikenali di dalam sejarah Malaysia. Meskipun Saiful dilahirkan di Sumatera Barat, Indonesia pada 19 September 1924, beliau adalah komposer yang terlibat di dalam beberapa lagu patriotik Malaysia, termasuklah gubahan semula Lagu Negaraku. Lagu Negaraku sebenarnya merupakan lagu gubahan dari lagu rasmi negeri Perak Allah Lanjutkan Usia Sultan, yang juga merupakan gubahan semula lagu ciptaan penggubah Perancis Pierre-Jean de Béranger. Lagu tersebut terpilih di dalam senarai lagu yang akan dijadikan sebagai lagu kebangsaan Tanah Melayu pada 1957. Sebanyak 4 buah lagu telah terpilih dan dipertimbangkan oleh Majlis Raja-Raja Melayu. Satu tawaran menggubah semula lagu-lagu ini dibuka kepada semua penggubah muzik. Akhirnya, Saiful Bahri memenangi tawaran tersebut dan mencipta lagu Negaraku melalui gubahan semula lagu Allah Lanjutkan Usia Sultan yang turut mempunyai 3 versi. Saiful juga terkenal dengan menggubah pelbagai lagu patriotik lain seperti Bhatera Merdeka, Barisan Kita, Malaysia Berjaya dan Samudera Kita. Lagu Negeri Selangor, Duli Yang Maha Mulia, Lagu Negeri Melaka, Melaka Maju Jaya dan lagu Dewan Bahasa dan Pustaka juga merupakan karya gubahan beliau. Pada 26 November 1976, Saiful Bahri telah menghembuskan nafas terakhirnya ketika berusia 52 tahun di Tokyo, Jepun.